Okay, topik saya pada hari ini adalah tentang faktor-faktor uh, yang menghalang kesembuhan. Kenapa kesembuhan masih terbantut? Okey. Uh, kenapa kesembuhan masih terhalang? Okey. Uh, ini juga antara topik yang uh, topik uh, bab tasbihat menas penyucian jiwa. Bab ni kita kena faham dahulu. Uh, kenapa masih tak sembuh? Okey. Uh, ini antara uh, 10 faktor yang menyebabkan kesembuhan terbantut okey okey faktor yang pertama faktor yang pertama yang boleh menghalang kesembuhan yang paling besar ini adalah krisis keyakinan so kebanyakan daripada pesakit masih lagi ada rasa ragu-ragu Ah, -ragu, uh, masih lagi menolak akan keberkesanan ah, uh, untuk merukiah, untuk buat rawatan rukiah. So kebanyakan juga pesakit dia hanya mahu dirukyah okay? Dia mahu hanya dirukyah untuk sembuh sakit dia tu Sedangkan kalau kita belajar rukyah kesembuhan tu dia lebih besar Terutama dari segi aspek hati kita okay? Kebanyakan sakit hanya mahu waktu untuk dirukyah Dia tak nak dengar lah nasihat-nasihat untuk menjaga solat. So bila kita jumpa dengan perawat, biasanya perawat akan buat rawatan rupiah kemudian perawat pula akan beri nasihat supaya menjaga solat, menjaga baca Al-Quran, menjaga amalan-amalan zikir pagi petang. Bab ni pesakit tak nak tak nak ambil. Okey, dia hanya nak sembuh saja. Ha, sebab tu ada sesetengah pesakit dia suka pergi jumpa dengan bomoh. Kalau jumpa dengan bomoh Aa, tak perlu nak fikir-fikir bab nak solat, jaga solat ke bab tak perlu nak fikir bab nak kena zikir-zikir ke bomoh akan konon-kononnya ambil jin dan buang sahaja. Aa, so inilah aa, krisis keyakinan yang paling mustahak. Dan kebanyakan daripada pesakit juga mereka tidak faham aa, siapa sebenarnya yang menyembuhkan. Aa, so mereka sentiasalah mencari-cari perawat yang mahir, perawat yang handal, perawat yang ber, berpengalaman okay. sebab mereka nak cari orang kata apa perawat yang memang terhebat lah untuk bantu uh, untuk merawat dia orang lah okay. masalah dia orang ni okay. Uh, so sebenarnya makna kesembuhan yang sebenar tu kebanyakan pesakit mengarahkan kesembuhan tu dari segi fizikal dia saja, jasmani sahaja uh, sebenarnya sakit tadi tu dia memang kalau dia sakit bahu dia betul-betul nak mengharapkan sembuh daripada sakit bahu sahaja. Ha, uh, sedangkan Uh, ada ada penyakit-penyakit tu dia melibatkan uh, rohani kita dalam kita. Okey. So bila pesakit dia diruqyahkan, ia akan lebih pada fokus kepada sakit yang ditimbulkan oleh syaitan. Uh, bukan bacaan ayat-ayat ruqyah kepada hati dia, kepada folbu dia. Sebab tu uh, saya banyak kali memberitahu uh, tujuan utama kita membacakan ayat-ayat ruqyah adalah untuk menarik rahmat Allah. Bukan baca ayat rukiah untuk bakar jin, bukan baca rukiah untuk azab jin dan sebagainya. Okay, so kebanyakan pesakit dia memang nak sembuh daripada sakit. Okay? Dia hanya nak sembuh daripada sakit semata-mata, tapi dia tak nak sembuh dari segi hati dia, kolbu dia untuk kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak nak kembali kepada Al-Quran, dia tak nak kembali kepada Sunnah. Okay, so itulah yang selalu menjadi itulah. Okey, nah itu faktor yang pertama. Faktor yang kedua pula, pesakit masih lagi dalam lingkaran kesyirikan. Okay, faktor kedua yang boleh menghalang kesembuhan adalah pesakit masih lagi dalam lingkaran kesyirikan. Kadang-kadang pesakit dia tidak tahu bahawa syirik tu ada tingkatan-tingkatan dan jenis-jenis dia. mereka hanya tahu kebanyakannya hanya syirik eh uh, syirik besar sajalah. Uh, misalnya melakukan ritual-ritual ataupun menyembah syaitan itulah perkara-perkara uh, yang syirik. Sedangkan ada syirik-syirik lain. Okey, syirik-syirik mahabbah, syirik kecintaan, uh, syirik keta ketaatan uh, ataupun syirik-syirik kecil yang halus uh, seperti riak, uh, takabur. Ini juga antara perkara-perkara yang boleh menghalangkan uh, menghalang daripada kesembuhan. Okey. Ada juga em um, Uh, pesakit yang masih lagi uh, mabuk kepada cintakan dunia. Uh, dia nak berubat tapi terlampau taksub dengan duit. Uh, dia nak berubat uh, nak pulihkan kedai dia. Uh, tapi dia lebih kepada nak mengejar keuntungan. Uh, dia bukan kepada uh, bila kedai dia kembali pulih, dia nak kembali bersedekah dan sebagainya. Uh, okay, itu yang perlu kita uh, kena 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 perhalus, perhalusi juga. Okey, uh, dalam bak, uh, lingkungan kesyirikan juga ada juga pesakit-pesakit yang masih menyimpan barang-barang sihir, tangkal-tangkal, keris-keris, uh, rantai-rantai, cincin, gelang-gelang yang mungkin ada uh, ada jin tumpang, khadam dan sebagainya. Okey, saya ada banyak kes, ada banyak kes uh, pesakit masih menyimpan keris peninggalan uh, tok dia. So bila kita tanya dia kata keris tu kita just simpan saja. kita tak pernah pun guna, kita tak pernah pun perasak-perasak kemian, kita tak pernah pun uh, nak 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 layu dengan asap dan sebagainya. Takkan uh, jin tu masih ada di situ dan takkan pula jin tu mengganggu kami sedangkan kami tak pernah guna. Ya, yeah, walaupun kita tak guna, walaupun kita hanya simpan sahaja, jin tadi dia boleh bertapak pada situ. Kalau kita buat rawatan rukiah pun, jin tadi mudah untuk Uh, lari dan menyorok di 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 alat tadilah uh, kalau keris tu keris lah. okey uh, so maksudnya saya ada kes uh, pesakit yang kerasukan akibat jin saka yang uh, duduk pada keris okey uh, memang pesakit tu tak tak adalah nak percaya keris tu sebagai perinding ataupun nak ambil keris tu perasap dan sebagainya tapi bila saya buat rawatan 2 3 kali ya uh, pesakit uh, semasa sesi rawatan dia uh, keluar jin selang 2-3 minggu jin tu masuk balik selang 2-3 minggu jin tu masuk balik lepas tu bila saya selidik-selidik-selidik uh, ada satu keris uh, peninggalan uh, tok dia uh, so bila saya minta dibawakan keris tu kepada saya uh, kemudian saya ketuk-ketuk dan hancurkan keris tu uh, rendam dengan air rukiah barulah tiba-tiba jin saka tadi uh, menangis-nangis teresak-esak uh, dan mengaku dia tinggal di dalam keris tu dan Alhamdulillah selepas saya uh, uh, musnahkan rendamkan keris tu dalam air ruqyah Pesakit tu pun dah tak ada dah nak datang jumpa saya lagi Alhamdulillah MasyaAllah So walaupun kita hanya simpan sahaja barang tu tanpa sebarang keyakinan atau niat dia sebagai peninding Sebagai uh, ataupun tanpa sebarang ritual-ritual yang dibuat pun masih lagi jin tu akan bersembunyi di dalam tempat-tempat tu uh, Okay So. <coughs> Faktor yang ketiga pula, kebanyakan daripada pesakit dia tak committed, ah ha? dia tak ada komitmen dengan jemaah Al-Quran ataupun amalan-amalan sunnah. Ha, so kebanyakan daripada pesakit dia memang menyerahkan sepenuhnya tanggungjawab untuk buat rawatan, berubat dan untuk sembuh ni kepada perawat. So sebab itulah dia mencari perawat-perawat yang hebat. Perawat mana yang boleh tangkap jin yang dalam badan aku ni? Dan buang ataupun mencari perawat-perawat yang boleh aa, ambil jin dalam badan aku Bunuh dia aa, untuk aa, aku sembuh aa, Saya juga pernah juga ada kes aa, Ada pesakit yang minta Yang mencari perawat yang ada aa, kebolehan untuk masuk ke alam gaib Dan berunding dengan aa, alam gaib aa, Dengan jin di alam sana Sebab dia kata kalau buat rawatan ruqyah ni aa, tak berkesan langsung Okey, tak berkesan langsung. So, macam mana nak berkesan kalau hati dia sendiri? Hati dia sendiri jauh daripada Al-Quran. Ha, uh, so, uh, salah satu cara yang untuk kita nak sembuh, kita kenalah sentiasa kekal dalam berjemaah, solat berjemaah. Dan yang paling mustahak, kita selalulah mengamalkan baca ayat-ayat Al-Quran, mengamalkan sunnah-sunnah dalam kehidupan uh, seharian saya. Okey, seharian kita. Okey, Uh, manakala faktor yang keempat pula yang boleh menghalang daripada uh, sembuh uh, ataupun yang menyebabkan kesembuhan terhalang adalah pesakit yang sering mengeluh atau berputus asa. Ha uh, okey kat sini kita uh, petik daripada kata-kata Ibn Khayyim okey uh, bahawa putus asa itu putus asa itu lebih jelek daripada kematian jika kematian hanya memisahkan antara uh, jasad dan juga roh manakala berputus asa pula memisahkan roh kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam dalam firman uh, Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah Yusuf ayat 87 sesungguhnya uh, tiada, tiada berputus asa dari rahmat Allah melainkan kaum yang kafir uh, so maksudnya sehebat mana ujian yang kita dapat sah Kit kita tu seteruk mana Kita kena yakin pasti ada jalan untuk sembuh ha, So walaupun pesakit tu kita kronik Sakit gangguan jin dah masuk 20 tahun Ataupun penyakit-penyakit uh, medical Yang memang hospital pun tak dapat nak kenal pasti Bila hospital tak dapat nak kenal pasti sakit apa Maka pihak hospital pun uh, Tak boleh nak bagi ubat yang sesuai lah untuk sakit dia So, maka kita mula berputus asa. Ha, so, kita kena yakin dahulu. Okay? Kita kena yakin bahawa janji Rasulullah bahawa setiap penyakit pasti ada penawar dia. Ha, cuma kita sahaja yang belum jumpa penawar dia. So, tugas kita, ha, tugas kita kena teruskan usaha kita. Ha, teruskan usaha kita, teruskan BFTR. InsyaAllah sehinggalah kita berjumpa dengan penawar yang bersesuaian. Sama juga berjumpa dengan perawat. Mungkin... Uh, perawat ni uh, antara 10 orang perawat yang buat rawatan ruqyah mungkin dari segi bacaannya sama saja. Uh, okay, tapi setiap perawat yang 10 tadi dianya adalah berbeza-beza terutama dari segi pengalaman dia uh, ketajaman ilmu dia kemahiran dia uh, keyakinan dia, keikhlasan dia so maksudnya uh, jika kita buat rawatan dengan seseorang perawat mungkin uh, tak sesuai, tak nampak perubahan maka tak salah untuk kita mencuba dengan perawat yang lain. So maksudnya kita kena terus mencari, terus mencari, terus mencari, terus berusaha dan terus berusaha. Jangan sesekali kita berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Taala. Okey, faktor kelima pula yang boleh menghalang daripada sembuh adalah sakit tidak mem, mahu untuk memperbaiki keadaan hati dia. Aa, pesakit masih lagi enggan bersilaturahim yang menjadi penyebab terbesar timbulnya kedengkian. Aa, so, kadang-kadang kita ni sebab tak nak berkawan dengan orang. So, bila orang tu nampak lebih sikit daripada kita, kita mulalah rasa dengki. Cuba kita berkawan dengan dia. Aa, tengok kawan kita berjaya dan sebagainya tu, kita minta tips-tips dan panduan dan sihat daripada dia supaya kita juga boleh jadi berjaya macam dia. Uh, so, uh, ada juga sakit-sakit yang derhaka kepada kedua orang tua dia. Uh, bahkan Allah menyifatkan orang yang berbuat derhaka ni uh, sebagai uh, orang yang jabar syadik. Okay? Uh, jabar syafi, orang yang sombong lagi celaka. Okay? Dan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Maryam ayat 32 dan berbakti kepada ibuku dan dia tidak menjadikan aku seorang yang sombong lagi celaka. Ha, so kita kena memperbaiki hati kita. Kita kena memperbaiki sikap kita. Kita berkawan dengan orang supaya kita bersiratur rahim dan uh, kenapa saya kata kena berkawan dengan orang? Memang kebanyakan kes gangguan-gangguan uh, jin, uh, pesakit ni dia jadi kemurungan, nak duduk menyendiri, nak duduk seorang-seorang so salah satu uh, yang penting untuk pesakit ni sembuh dia kena berjumpa dengan orang, bersosial dengan orang, berkawan dengan orang. Uh, bila kita berkawan dengan orang insya Allah dia akan ada positif vibe, uh, positif mood datang. Okay? Uh, kita berkawan dengan orang yang berjaya pula kita juga akan insya Allah turut berjaya seperti mana dia juga. Okay? Faktor keenam pula, faktor keenam yang boleh menghalang daripada kesembuhan, aa, tidak mahu bertaubat, okey, dan malah ada pesakit yang merasakan aman, aa, aman dengan berbuat dosa, okey. Taubat adalah menyesal namun seseorang manusia tidak akan pernah bertaubat sehingga ia mengerti kesalahan dia sendiri. Ini bab taubat, ni kita kena jaga. Okey, sentiasa memohon ampun, aa, bertaubat, memohon bertaubat dan memohon keampunan daripada Allah Subhanahu Taala sebab ada banyak-banyak kes uh, kita masih lagi tidak sembuh-sembuh uh, dah berubat mata tak dah berubat mata tak sembuh lagi dah jumpa ramai perawat tak sembuh juga rupa-rupanya masih ada dosa-dosa silam masih ada dosa-dosa yang lampau uh, yang mungkin uh, yang menyebabkan kesembuhan kita terbantut uh, so apa yang saya selalu pesan kepada pesakit Uh, buat solat hajat Buat solat taubat uh, Mohon kepada Allah subhanahu taala Dengan niat mohon tak dekat Allah Ya Allah yang Tuhanku, Engkau tunjukkanlah kepada aku Ya Allah, dosa aku Yang mana yang menyebabkan aku Tak sembuh-sembuh lagi ni Kadang-kadang uh, kita ni bukan tak sembuh Bukan tak sembuh tapi ada hijab uh, Ada penghalang daripada uh, Usaha kita tu untuk sembuh So, apa yang mungkin menghalang Yang mungkin menghalang tu mungkinlah dosa-dosa kita dosa-dosa lampau kita dosa-dosa lama kita mungkin dulu pernah mencuri buah rambutan jiran ke dulu zaman kecil-kecil pernah mencuri buah mempelam dusun sebelah ke mungkin sebab kita pernah mencuri tu mungkin sebab kita pernah mencuri tu aa, kita terputus rahmat Allah maka sekarang kita sakit aa, kita berubat merata dah habis duit merata dah habis duit banyak dah jumpa perawat ramai Segala usaha kita tu tak, tak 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 ada tak ada buah untuk untuk sembuh. tak ha, mungkin disebabkan kesilapan kesilapan tak tak dosa tak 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 So kita kena faham sebagai pesakit gangguan jin sama ada sihir atau saka atau apa kita sekarang ni sedang berlawan dengan syaitan sedang berlawan dengan iblis, syaitan dan bala tentera dia So kita kena kenal akan tipu daya iblis, talbis iblis tu So ini boleh kita detailkan rujuk kepada kitab karangan Ibn Jauzi iaitu Talbis Iblis. so kita kena faham dulu tipu daya-tipu daya. So ada orang Uh, tadi saya cerita tadi pasal keris yang berkhadam. So bila saya minta keris tu nak diberikan kepada saya, dia rasa terlalu sayang kepada keris tu. Dia terasa uh, uh, macam tak nak serahkan keris tu kepada saya sebab apa? Syaitan tadi telah mula membisik dia. So kita kena faham, itulah uh, itulah uh, tipu daya tipu daya iblis tadi supaya jangan buang. okay? jangan buang keris tadi. Ha, dia akan bagi kita Untuk rasa untuk simpan je Aku simpan je keris tu Aku bukanlah nak puja keris tu Aku bukan nak perasap ke mandi limau ke Aku sekadar nak simpan saja Takkan jadi salah ha, Sebenarnya simpan tu lah ha, Bisikan ataupun tipu daya daripada iblis Supaya mudah si syaitan tadi Nak bersarang kepada ha, ha, Kepada keris tadi itulah ha, So kita ha, Sebab tu kita kena kenal akan tipu daya Kadang-kadang ha, ha, kita tertipu dengan Teknik-teknik uh, daripada perawat, ya, okay, uh, perawat tu tangkap jin, uh, bubur dalam botol, ataupun perawat tu sembelih jin uh, sehingga nampak macam mati dan sebagainya. Adakah uh, itu benar-benar berlaku, ataupun itu sebenarnya adalah tipu helah daripada syaitan sahaja? Uh, so kita kena uh, kena kena tengok hati kita. Okay, faktor kelapan yang boleh menghalang daripada kita untuk sembuh iaitu kebanyakan daripada kita masih a uh, selesa uh, bersahabat dengan syaitan. Bila kita sebut uh, dia bersahabat dengan syaitan, berkawan dengan syaitan, ramai pesakit dia akan melentinglah. Ah uh, dia kata saya tak menyembah syaitan pun dia kata uh, dia memang uh, syaitan ni dia tak akan suruh kita sembah secara direct. Uh, dia akan uh, dia akan mengganggu hati kita, keimanan kita sikit demi sikit. Okay. Uh, so antara hal yang ni uh, Manusia biasanya akan rasa selesa menjadi pengikut syaitan Tanpa ada rasa untuk bangkit Atau menyerang uh, Memusuhi dia Walaupun mulut dia masih mengatakan syaitan tu sebagai musuh Tapi tindakan dia uh, Perbuatan dia tak ada pun uh, Untuk melawan musuh tadi Ramai daripada pesakit memang nak sembuh Tapi tindakan dia Usaha dia tak ada pun rasa untuk bangun lawan akan gangguan jin tu. Ramai pesakit datang jumpa perawat okay, tapi tak nak lawan sendiri tak nak amalkan zikir-zikir air jampi yang perawat minum pun dia tak nak minum aa, apatah lagi amalan-amalan seharian. So macam mana dia nak sembuh? Dia sendiri pun tak nak lawan gangguan jin dalam badan dia. Sebab tu aa, saya selalu menasihatkan jumpa perawat ni hanyalah faktor kecil sahaja untuk sembuh. Aa, cuma kita sendiri, kita sendiri kena bangun, ha, kena bangun untuk beramal, untuk lawan balik gangguan jin dalam badan melalui amalan-amalan kita. Minum air jampi, mandi dengan air jampi, amalkan zikir pagi petang, baca ayat kursi banyak-banyak setiap hari, baca Al-Quran, menghidupkan sunnah dalam kehidupan harian. Okey, ha, itu antara yang kita kena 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 lawan lah. Okey, uh, faktor kesembilan pula yang boleh menghalang daripada kita atau untuk sembuh ataupun menyebabkan kesembuhan kita mungkin terbantut, tergendala uh, tidak kenal akan uh, rukiah mandiri uh, ini adalah salah satu kesalahan besar kebanyakan penyakit uh, walaupun dah selalu dirukiahkan mereka tidak punya, mereka tidak sembuh-sembuh uh, sebab mereka hanya menggantungkan diri mereka kepada Uh, perawat sahaja. So maksudnya mereka hanya bila sakit jumpa perawat. Bila sakit berjumpa perawat. Uh, dia tak tahu pula yang dia pun boleh rawat diri dia sendiri. Uh, saya pun juga banyak-banyak uh, kes macam ni. Bila saya cakap kita kena lawas sendiri, kita kena amal rukiah mandiri, kita boleh rawat diri kita. Sampai pesakit tu dia rasa terkejut. Eh Ustaz, kita boleh rawat diri kita ke? Bukan kena jumpa dengan perawat sahaja ke yang yang boleh rawat diri kita? Ha, jadi, dia dah terlampau taksub. Sakit, jumpa perawat. Sakit, jumpa perawat. Sakit, jumpa perawat. Sebenarnya, sebagai pesakit, kita boleh merawat diri kita. Kita boleh lawan balik. Kita boleh uh, uh, usaha untuk pulihkan diri kita balik sendiri. Cuma, kita kena belajar uh, teknik-teknik dia. Macam mana cara untuk merawat diri. Kita buat uh, bent amalan benting diri sambil baca, tiup, usap seluruh badan. Kita buat uh, air penawar sendiri untuk minum, untuk mandi. Kita buat rukiah mandiri, putaran tawaf, baca ayat Al-Quran sambil mengusap di tempat-tempat yang sakit ha, Kita kena belajarlah pula, ha, kena ada ilmu pula ha, bagaimana nak melakukan rukiah mandiri, bagaimana untuk merawat diri kita ha, So memang se saya boleh terus terang cakap, kita mampu untuk rawat diri sendiri, ha, kita mampu untuk pulihkan diri kita kita mampu untuk lawan balik gangguan jin dalam badan kita. Cuma kita perlulah belajar, perlulah ada ilmu barulah kita boleh lawan balik gangguan jin. Okay. Okay, faktor yang ke-10 yang boleh menghalang daripada kesembuhan diri kita tadi, dia hampir sama dengan faktor ke-9 kebanyakan daripada pesakit tidak memiliki benteng gaib. Okay. Uh, salah satu daripada tugas perawat adalah ikhtiar uh, untuk mengeluarkan jin uh, yang ada dalam badan. Okey. Uh, so selepas pada tu uh, pesakit lah pula yang kena beramal untuk menghalang daripada jin tu kembali uh, uh, masuk semula dalam badan. So datang jumpa saya, saya rukiah, saya tepuk, saya picit pesakit terbatuk, pesakit mungkin muntah di mana mungkin jin-jin tadi keluar bersama muntah Selepas saja saya buat rawatan, pesakit pulang turun daripada pusat rawatan, jin tadi mungkin akan boleh masuk balik semula dalam badan kita. Ha, tapi kita lah pula kena jaga. Cuma kita kena faham, ha, selepas dia rukiah, ha, walaupun jin tadi dah keluar, tak mudah pula jin tu nak masuk balik. Sebab bila kita dah rukiah, kita tepuk, kita picit, jin yang dalam badan tadi juga kesakitan. Ha, jin dalam badan tadi juga mungkin cedera. Ha, mungkin lumpuh, mungkin patah kaki, patah tangan, buta, terbakar dan sebagainya. Jin tadi juga memerlukan masa untuk memulihkan diri dia sebelum dia nak patah balik ganggu pesakit tadi. So, dia akan ada tempoh gap ha, untuk jin tadi memulihkan diri dia dan nak kembali mengganggu pesakit. So, tempoh gap ni lah ha, kita kena buat rawatan buat rawatan, kemudian buat rawatan susulan, kemudian pesakit menggandakan amalan-amalan supaya bila jin tadi nak patah balik, oh tak boleh dah sebab kita dah penuh dah, kita benting diri kita dah, dah tebal dah dia tak boleh dah nak masuk balik ke dalam kita ha, okay uh, so tadi amalan-amalan uh, benting diri so biasanya amalan benting diri ni uh, dah banyak yang saya share di dalam grup telegram Aa, amalkan solat-solat duha, amalkan baca tiga qul, baca kan zikir-zikir pagi petang, bismillahillazi la yaduru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama'i huwa as-sami'ul alim ataupun a'udzu bikalimatillahit taammati min syarri ma khalaq, ada banyak lagi lah zikir-zikir ni. So, ini kita boleh aa, bincangkan dan rujuk semula di dalam grup Telegram. InsyaAllah saya akan membekalkan dari masa ke semasa amalan-amalan binting diri. Okey, Alhamdulillah. Uh, itu adalah selesai untuk uh, topik kita pada pada malam ni. Uh, so, kita buka kepada sesi soal jawab. Sesi soal jawab, uh, kalau ada soalan boleh bertanya soalan sama ada nak bertanyakan soalan melalui uh, teks pun boleh ataupun nak bercakap secara langsung juga boleh tak ada masalah. Boleh kalau yang